Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillah, para jemaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Insya-Allah kita akan meneruskan pengajian dalam kitab Bulughul Maram karangan Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani, dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala mudah-mudahan Allah menjadikan pengajian ini sebab pengampunan bagi segala dosa kita, dan Allah mengampulkan segala hajat, mengabulkan segala hajat, dan memberikan kepada kita syifa daripada segala penyakit zahir ini dan batin. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menghidupkan hati-hati kita dengan iman dan taqwa, dan menjadikan kita di antara mereka-mereka yang sentiasa menghormatinya pada tiap-tiap masa dan keadaan, dan memberikan kepada kita husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Pengajian kita dalam kitab Bulughul Maram, kita masih berada dalam bab solat al-kusuf. Yang dimaksudkan adalah solat gerhana. Dan pada minggu yang lepas kita telah membicarakan hadis yang pertama dalam bab, hadis yang diriwayatkan oleh Mughirah bin Syu'bah radhiyallahu anhu, yang mana Nabi sallallahu alaihi wasallam mengajarkan kepada kita bahawasanya matahari dan bulan adalah daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. Ia tidak berlaku gerhana disebabkan dengan kematian salah seorang daripada manusia. Akan tetapi apabila kita melihat yang ini berlakunya gerhana, sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan, maka sebagai ini seorang muslim, disunatkan bagi kita untuk kita berdoa kepada Allah dan kita melakukan salat. Maka Nabi SAW melakukan salat bersama para sahabatnya pada hari yang mana berlaku gerhana matahari, dan kebetulan anaknya Ibrahim meninggal dunia pada hari tersebut. Maka Nabi SAW mengingatkan ini kepada para sahabat dan umat Islam ini sampai hari ini, bahawasanya ia bukan disebabkan dengan kematian seseorang. Sebab bila berlaku kematian Ibrahim, orang mengatakan disebabkan kematian Ibrahim berlaku yakni gerhana. Maka Nabi SAW membetulkan mereka, mengatakan bukan sebab ini kematian seseorang ataupun kehidupan ini seseorang. Sebab kaum Arab jahiliyah pada zaman dahulu, mereka beriman bahawasanya kalau sekiranya berlaku gerhana, yakni maksudnya pada hari tersebut sama ada telah meninggal seorang yang hebat ataupun baru lahir bayi yang akan menjadi orang yang hebat. Jadi ini adalah ternyata fahaman yang batil dalam Islam. Tidak dibolehkan kita beriman kepada perkara seperti ini. Dan Nabi SAW menegur para sahabat apabila mereka memahami perkara seperti itu dan membetulkan fahaman. Jadi kita lihat Nabi SAW mengajarkan kepada kita perkara-perkara yakni yang menjaga akidah kita. Maka kita tidak boleh beriktikad ini dengan sesuatu ini yang bercanggah dengan apa yang dibawa oleh Nabi SAW. Maka Nabi SAW melarang kita untuk kita melakukan telik. Nabi SAW melarang kita untuk melakukan apa ini dikatakan sebagai tiarah. Tiarah yang ini seperti mana saya mengatakan minggu lepas, beradab ini kaum jahiliah juga adalah mereka apabila nak keluar musafir, mereka akan campak burung. Kalau burung ini pergi sebelah kiri, mereka tak keluar. Kalau sebelah kanan, maksudnya good luck, yakni mereka akan keluar. Ini semua adalah perkara yang batil. Juga perkara-perkara dalam masyarakat kita juga harus kita berjaga-jaga. Seperti kalau ada orang yang melakukan perkara-perkara yang khurafat ini, seperti ini misalan, dengan mengatakan melakukan perkara ini ataupun melakukan perkara itu akan menyebabkan seseorang itu selamat daripada bencana dan sebagainya. Maka ini sebab perkara-perkara yang kita harus berjaga-jaga. Kalau sekiranya tidak ada bukan daripada ajaran Islam, maka kita harus berjaga-jaga, sebab ia akan kita mengatakan memberi kesan kepada keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sekarang insya-Allah kita akan masuk kepada kitab. Kita akan masuk kepada hadis yang kedua insya-Allah. Hadis yang kedua merupakan hadis yang pendek sekali. Kalau kita lihat di bawah sini, Al-Imam Ibn Hajar selepas dia menukilkan hadis yang pertama, yang mana Nabi SAW bicarakan tentang matahari dan bulan dan kebesaran Allah Subhanahu wa taala, dan Nabi menyuruh para sahabat, fad'ullaha wa sallu, yakni berdoalah kamu dan melakukanlah salat hatta tankashifa, sehingga hilang gerhana. Maka hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Imam Bukhari dan Muslim seperti yang ini di atas.
Selepas itu beliau mengatakan Walid Bukhari, dan ada hadis yang diriwayatkan oleh Al-Imam Bukhari daripada hadis Abi Bakar radhiyallahu an, Nabi SAW mengatakan fasallu wad'u hatta yukshafa ma bikum. Jadi di sini ada perbezaan lafaz, yani walaupun maknanya sama, ya, maknanya adalah sama, perbezaannya adalah Nabi mengatakan lakukanlah solat dan berdoa sehingga diangkatkan atas kamu, yakni sehingga hilang gerhana tersebut. Jadi dia adalah makna yang sama dengan lafaz yang berbeza. Hadis yang seterusnya, penulis ini mengatakan wa an Aisyah radhiyallahu anha anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam jahara fi salatil kusufi bi qira'atihi fa shalla 4 raka'atin fi rak'atain wa 4 sajadat muttafaqun alaih wa hadha lafzu Muslim. Wa fi riwayatin lahu fa ba'atha munadiyan yunadi as-salatu jami'ah. Jadi sekarang ini kita lihat hadis ini daripada Aisyah radhiyallahu anha. Beliau mengatakan bahawasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca dengan jahar pada salat kusuf. Membaca dengan jahar pada salat kusuf. Fa shalla 4 rakaat, maka beliau melakukan 4 rukuk. Beliau melakukan 4 rukuk fi rak'atain. Yang dimaksudkan dengan rakaat di sini bukan rakaat yang kita faham, tetapi yang dimaksudkan dengan rakaat di sini adalah rukuk. Itu sebab kita ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, Nabi mengatakan man adraka raka'atan faqad adraka as-salah. Barang siapa yang mendapatkan rakaat, yakni mendapatkan rakaat, ini dimaksudkan adalah mendapatkan rukuk, bukan mendapatkan rakaat. Jadi perkataan raka'ah ini asal daripada perkataan rukuk. Maka di sini Nabi SAW diriwayatkan beliau melakukan salat gerhana dengan melakukan 4 kali rukuk dalam 2 rakaat. Apa maksudnya? Kita kalau biasa salat gerhana, kita faham ini apa maksud di sini. Salat gerhana ini kita ada 2 jenis. Ini pertama sekali, kita ada 3 jenis, ya. Tiga cara. Salat gerhana ini kita ada 3 cara kita melakukan. Cara yang pertama adalah kita melakukan solat 2 rakaat seperti biasa, tanpa 2 kali rukuk. Yang ini seperti solat sunat biasa. Ini yang pertama, pun boleh, tidak ada masalah. Cara yang kedua adalah seperti mana disebutkan oleh Aisyah, kita melakukan solat 2 rakaat dengan 4 kali rukuk. Yang ini maksudnya dalam 1 rakaat kita ada 2 rukuk, 2 qiyam. Dan pada tiap-tiap qiyam kita baca surah. Jadi ini yang biasa kita lakukan di Singapura misalnya. Apabila berlaku gerhana, ini yang kita buat. Yakni kita melakukan solat 2 rakaat, dan dalam tiap-tiap rakaat kita melakukan 2 rukuk dan 2 qiyam. Jadi pada qiyam yang pertama kita baca Fatihah dan surah. Lepas tu kita rukuk, lepas tu kita naik sami Allahu liman hamidah, lepas tu kita baca lagi Fatihah dengan surah, lepas tu kita rukuk lagi. Ini rukuk yang kedua. Dan perkara yang sama dilakukan pada rakaat yang kedua. Jadi kesemuanya kita ada 4 kali rukuk, 4 kali qiyam. Tetapi kita melakukan berapa rakaat? Kita melakukan 2 rakaat. Maka ini hadis ini dalam Sahih Muslim, yang mana beliau mengatakan wa 4 sajadat. Dan Nabi SAW melakukan 4 sujud, yakni 2 sujud dalam 1 rakaat. Jadi 2 rakaat ini ada 4 sujud. Dan hadis ini adalah hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim. Dan lafaz yang disebutkan di sini adalah lafaz seperti mana yang diriwayatkan oleh Imam Muslim dalam sahihnya. Jadi ada perbezaan yakni lafaz di antara Imam Muslim dengan Imam Bukhari yakni di dalam hadis ini. Selepas itu penulis mengatakan wa fi riwayatin lahu, dan juga ini diriwayatkan olehnya fa ba'atha munadiyan yunadi. Nabi sallallahu alaihi wasallam memerintahkan seorang untuk memberikan iklan dengan mengatakan as-salata jami'ah ataupun as-salatu jami'ah. Dua-dua boleh, ya. Kita boleh baca dengan fathah dan kita boleh baca dengan dhammah. Ini kita baru membicarakan dalam kitab Fathul Mu'in. Dua-dua yang ini dibolehkan. As-salata jami'ah, yang ini kalau kita mengatakan as-salata jami'ah, maka di sini kita mengatakan dia adalah maf'ul bihi bagi fi'il ini yang tidak disebut. Yang ini maksudnya ilzamu as-salata, yang ini lazimkanlah, yang ini melakukan salat. Yang ini maksudnya melakukanlah salat.
As-salata jami'atan. Jami'atan lah hal, yakni bagi as-salat, ilzamu as-salah. Ini kalau kita baca mansub, ini as-salata jami'atan. Kalau kita baca marfu', ini dia menjadi mubtada' dan khabar. As-salatu yakni mubtada', jami'atun adalah khabarnya. Jadi dua-dua yang ini dibolehkan. Jadi kalau Bilal di masjid, kita boleh baca as-salata jami'ah ataupun as-salatu jami'ah. Tapi biasanya apa yang diamalkan wallahu alam di Singapura ini as-salata. Ini adalah yang lebih afdal, yang ini disebabkan maknanya lebih yang ini merangkumi. Maknanya ini lebih merangkumi. Maka disunatkan bagi solat hari raya, solat gerhana, Bilal mengatakan as-salata jami'ah. Jadi tidak ada azan bagi solat gerhana, tidak ada azan bagi solat kedua hari raya seperti mana kita mengatakan, tetapi disunatkan kita melaungkan as-salata jami'ah ataupun as-salatu jami'ah. Jadi saya rasa di sini tidak ada masalah, cuma kita ada khilaf ini ulama berkenaan dengan adakah kita baca jahar ke bukan baca jahar. Ada beberapa yang ini pendapat. Berdasarkan dengan pendapat ini dibacakan yakni jahar. Ada pendapat mengatakan kalau sekiranya dia adalah gerhana matahari dibaca dengan senyap. Tetapi kalau sekiranya gerhana bulan sebab berlaku pada waktu malam, dibaca dengan jahar. Dan ini adalah pendapat yakni yang mu'tamad dalam mazhab al-Imam Syafi'i. Jadi kita kena lihat kalau sekiranya gerhana dilakukan solat pada waktu siang, kita baca pelan. Kalau dilakukan ini pada waktu malam, kita baca dengan kuat. Ada pendapat mengatakan sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan dibacakan yakni dengan yakni kuat. Dan pendapat-pendapat ini yakni disebutkan oleh Al-Imam San'ani yakni dalam kitabnya Subulus Salam, yang mana beliau menukilkan ini 4 ini pendapat. Pendapat yang pertama mengatakan baca jahar ini pada kedua-duanya. Pendapat yang kedua mengatakan baca pelan pada kedua-duanya, yakni sama ada gerhana matahari ataupun gerhana bulan. Dan ini berdasarkan dengan hadis ini Abdullah bin Abbas ini radhiyallahu anhuma annahu sallallahu alaihi wasallam qama qiyaman tawilan nahwan min surah al-Baqarah. Maka beliau mengatakan Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak membacanya dengan kuat. Pendapat yang ketiga yakni boleh yakni imam ini memilih sama ada nak baca dengan kuat ataupun tidak. Dan pendapat ini yang keempat adalah pendapat ini yang mu'tamad, yang dalam mazhab kita, yakni pada gerhana matahari dibaca dengan pelan, gerhana bulan ini baca ini dengan kuat. Nah, dan bagi yang ini pendapat yang keempat ini, kita ada apa kita mengatakan yakni hadis yang membicarakan yakni tentang ini perkara tersebut. Maka sekarang insya-Allah taala ini kita pergi yakni kepada yang seterusnya. Penulis ini mengatakan wa an Ibni Abbas radhiyallahu anhuma. Hadis ini ke-505 ya. Jadi alhamdulillah ya, kita pengajian kita Bulughul Maram, kita sudah sampai kepada hadis 500 yakni 5. Jadi beliau mengatakan daripada Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala in khasafatish syamsu ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Yakni matahari berlakunya gerhana matahari pada zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam. Fa shalla, maka Nabi pun melakukan salat. Faqama qiyaman tawilan, dan Nabi melakukan qiyam yakni yang panjang nahwan min qiraati suratil Baqarah. Panjangnya bacaan Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah yakni seperti panjangnya membaca suratul Baqarah. Maka di sini ulama kita mengatakan disebabkan Ibn Abbas ini mengatakan nahwan min suratul Baqarah, yakni maksudnya dia tidak mendengar bacaan itu. Maka ini menunjukkan bahawasanya Nabi SAW melakukan salat gerhana matahari dengan senyap, iaitu dia tidak baca dengan kuat. Sebab kalau Nabi SAW membaca dengan kuat, maka tentu sekali mereka akan mengetahui surah apa yang dibaca oleh Nabi SAW. Maka kadar yang ni bacaannya adalah panjangnya suratul Baqarah. Sekarang ini kita cuba bayangkan. Cuba kita bayangkan ya. Suratul Baqarah ini kalau kita nak baca berapa minit? Berdasarkan dengan experience ini saya sendiri, kalau baca dengan cepat yang ini misalnya. Baca dengan cepat ini seperti Alif Lam Mim Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ini dikirakan cepat.
Kalau baca seperti ini 40 minit. Biasanya kalau baca seperti ini 40 minit. Jadi dan bacaan Nabi SAW seperti mana dalam kitab Syama'il misalnya, dia tidak terlalu cepat dan tidak terlalu lambat. Jadi dia adalah bacaan yang sedang. Jadi kalau kita mengatakan bacaan yang sedang seperti Dzalikal kitabu la raiba fihi hudal lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ini adalah bacaan yang sedang. Kalau bacaan yang pelan, ini seperti orang baca dengan teranum ini misalnya. Maka bacaan Nabi SAW ini tidak terlalu panjang, tidak terlalu pendek. Mungkin kita mengatakan 1 jam ataupun 1 jam setengah, 1 jam 15 minit. Jadi cuba kita bayangkan, ini adalah salat Nabi SAW ini dalam gerhana. Jadi pada qiyam yang pertama, dia membaca kadar ini surah Al-Baqarah. Summa raka'a ruku'an tawilan. Dan selepas itu dia melakukan rukuk, dan rukuk tersebut juga rukuk yang panjang, dia memanjangkan rukuk. Summa rafa'a faqama qiyaman tawilan. Selepas itu dia naik pada qiyam yang kedua pada rakaat yang pertama. Dan dia melakukan juga bacaan yang panjang, qiyam yang panjang, tetapi kurang daripada yang pertama. Maka sebahagian ulama kita mengatakan beliau membaca pada qiyam yang kedua, beliau membaca surah Ali Imran. Jadi pada rakaat yang pertama beliau membaca surah Al-Baqarah. Pada rakaat yang kedua beliau membaca Ali Imran. Ali Imran ini sikit lebih kurang 200 ayat. Al-Baqarah 286 ayat. Jadi ini adalah bacaan Nabi SAW dalam gerhana. Maka selepas qiyam ini yang kedua, beliau melakukan rukuk, dan rukuk yang panjang tetapi kurang daripada rukuk yang pertama tadi. Dan i'tidal, dan selepas itu beliau Ibn Abbas mengatakan wahwa duna qiyamil awal summa raka'a ruku'al awal faqama qiyaman tawilan wahwa duna qiyamil awal summa raka'a ruku'an tawilan. Beliau melakukan rukuk yang kedua dengan rukuk yang panjang, wahwa duna ruku'il awal, kurang daripada rukuk yang pertama. Summa yasjud, summa sajada. Selepas itu beliau melakukan sujud, summa qama qiyaman tawilan. Selepas itu naik pada rakaat yang kedua. Rakaat yang kedua juga beliau membaca dengan bacaan bacaan yang panjang, wa huwa dunal qiyamil awal, tapi kurang daripada bacaan yang sebelumnya. Maka ada kemungkinan beliau membaca surah selepas itu, iaitu suratun Nisa. Jadi selepas surah Al-Baqarah kita ada surah Ali Imran, selepas itu suratun Nisa, selepas itu suratul Maidah. Dikatakan ini 4 surah dibaca dalam solat gerhana. Wa huwa dunal qiyamil awal summa raka'a ruku'an tawilan. Yang perkara yang sama, beliau melakukan rukuk yang panjang. Wa huwa duna ruku'il awal, kurang daripada rukuk yang sebelumnya. Summa sajada, selepas itu beliau melakukan sujud. Summa sarafa, selepas itu beliau tamat salatnya. Wa qad tajallatis syams, dan matahari gerhana pun hilang selepas salatnya Nabi SAW. Jadi kalau kita bayangkan berapa lamakah salat Nabi SAW, jadi kita bayangkan misalan satu orang yang dibaca Baqarah, lepas itu Ali Imran, selepas itu An-Nisa, selepas itu Maidah, dengan bacaan yang tidak terlalu cepat dan tidak terlalu pelan, dan selepas itu rukuk yang panjang, 4 kali rukuk yang panjang. Jadi kita boleh bayangkan berapa lama salat Nabi SAW. Sekurang-kurangnya kita mengatakan berjam, beberapa jam. Maka ini sehingga gerhana matahari pun hilang. Fa khataban nas, dan selepas salat Nabi SAW memberikan khutbah. Itu sebab kita mengatakan khutbah ini adalah sunnah. Jadi balik kepada apa tadi saya mengatakan, melakukan salat gerhana ada 3 cara. Pertama sekali, salat 2 rakaat yang ringkas seperti biasa. Cara yang kedua adalah kita melakukan 2 rakaat dengan 4 kali qiyam, 4 kali rukuk, dengan membaca surah yang pendek. Cara yang ketiga seperti mana diriwayatkan Ibn Abbas di sini, iaitu melakukan 2 rakaat dengan 4 kali qiyam dan 4 kali rukuk, dengan membaca surah yang panjang dan rukuk yang panjang. Maka ini adalah cara yang ketiga.
Dan juga ulama kita mengatakan cara yang keempat, sekurang-kurangnya kalau kita tidak melakukan yang pertama, yang kedua, yang ketiga, sekurang-kurangnya kita berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah menjaga kita daripada bala, dan kita bertaubat ini kepada Allah bila berlaku gerhana. Ditakuti ia adalah daripada tanda Allah, yakni menurunkan azab ini pada manusia. Jadi daripada perkara yang digalakkan bila berlaku gerhana adalah istighfar, iaitu kita meminta yakni keampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini yang kandungan yakni khutbah Nabi SAW, begitu juga dengan doa Nabi SAW. Ia mengandungi taubat dan istighfar, meninggalkan maksiat, melaksanakan ketaatan kepada Allah, dan kembalikan yakni kezaliman, yakni kalau kita ada melakukan kezaliman kepada orang lain dan sebagainya. Maka Nabi SAW yakni daripada sunnah ni adalah apabila berlaku gerhana ataupun bencana ataupun hatta hujan yang lebat misalan, maka Nabi SAW akan pergi ke masjid dan berdoa kepada Allah Subhanahu Wa Taala supaya Allah tidak menurunkan azab disebabkan dosa yang dilakukan yakni oleh umatnya. Fa khataban nas muttafaqun alaih wal lafdhu lil Bukhari. Hadis ini adalah hadis muttafaqun alaih, yakni hadis yang diriwayatkan oleh Bukhari dan Muslim, dan lafaz hadis ini Al-Imam Ibn Hajar menukilkan daripada lafaz riwayat Al-Bukhari. Maka seterusnya kita membicarakan tentang hikmah, ya. Kita pun tidak ada masa sangat. Cuma saya hanya nak membicarakan satu ini hikmah daripada solat Nabi SAW, solat gerhana ini. Di sini yang kita lihat kekuatan Nabi SAW dalam ibadah. Cuba kita bayangkan jemaah dirahmati Allah, kalau biasanya orang seperti kita mungkin tak mampu nak melakukan ini. Betul ke tidak? Siapa yang mampu misalan rakaat pertama baca Baqarah, lepas itu baca Ali Imran, lepas itu baca An-Nisa, lepas itu baca Maidah. Ini adalah merupakan kalau seorang itu nak boleh yang melakukan ini, dia mesti memiliki yakni kekuatan jasmani dan rohani yakni yang kuat. Kalau tak, ini orang tak tahan. Kita hatta melakukan salat 2 rakaat, nak melakukan 2 rakaat mungkin susah. Apalagi ini melakukan ini salat ini dengan qiyam ini seperti ini, dan selepas itu rukuk juga, ini rukuk yang panjang. Ada sebahagian daripada kita rukuk lama sikit, dia kepala dah pening. Yani ini maksudnya di sini adalah memerlukan yakni jasmani yang kuat. Ini menunjukkan Nabi SAW, Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepadanya kekuatan jasmani dan kekuatan rohani yang luar biasa. Sehingga kan ada sahabat yang mengikutinya pingsan. Ada sahabat yang mengikutinya tidak tahan yakni dengan salat yang dilakukan oleh Nabi SAW. Dan sahabat-sahabat yang lain mengikut Nabi SAW di belakang. Ini juga menunjukkan sahabat-sahabat Nabi SAW juga Allah Subhanahu Wa Taala memberikan kepada mereka kekuatan jasmani, kekuatan yang rohani, dan menunjukkan semangat mereka untuk beribadat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maka ini semua pelajaran bagi kita. Bagaimana Nabi SAW ini menunjukkan kita akan salatnya, bagaimana sahabat-sahabat bersabar di belakang Nabi SAW ini melakukan salat dan duduk ini khutbah. Ini semua ini menunjukkan keimanan mereka yang kuat, keyakinan mereka kepada Allah, dan semangat mereka untuk mengikuti jejak langkah Nabi SAW. Maka ini semua pelajaran yang bagi kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala juga memberikan kepada kita semangat yang sama, memberikan kepada kita kekuatan, kesihatan insya-Allah, rohani dan juga yakni jasmani. Jadi insya-Allah ini kita berhenti di sini sebabkan masa. Insya-Allah minggu depan kita akan meneruskan membicarakan sedikit daripada hikmahnya, dan sebelum kita meneruskan ini kepada hadis yang seterusnya, dan tidak lama lagi insya-Allah ini kita akan masuk ini kepada bab salatul istisqa ini insya-Allah. Sallallahu alaihi rabbana taqabbal du'ana innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wakhtim bisalihati amalan wa ajrina Allah karim bi fadli subhana rabbika bil izzati amma yasifun. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.